Penubuhan skuad Pantas yang diwujudkan Lembaga Urus Air Selangor Luas bertujuan meningkatkan keberkesanan tindakan pencegahan pencemaran bekalan air di negeri itu. Skuad Pantas memulakan operasinya Selasa lalu. Menurut kenyataan media luas, skuad ini menjalankan pemantauan selama 24 jam di kawasan sensitif sumber air termasuk di lembangan Sungai Selangor, Sungai Langat dan Sungai Kelang. Langkah pencegahan pencemaran ini juga bagi meminimalkan risiko henti tugas loji rawatan air. Skuad yang terdiri daripada 15 hingga 28 anggota ini melibatkan Pegawai Pengurusan Air Selangor, Jabatan Alam Sekitar, Suruhanjaya Perkhidmatan Air Selangor, SPAN, PBT dan Agensi Kerajaan Negeri Selangor.